upacara pembukaan rasmi kejohanan olahraga tahunan kali ke-105 SMK King Edward VII Taiping akan dimulakan dengan perarakan masuk dan lintas hormat kontinjen-kontinjen perbarisan unit beruniform diikuti rumah-rumah sukan. Akan tema mengimbau kegiatan sosial dan ekonomi penduduk negeri Perak. Maskot mereka ialah Raja Buah, iaitu buah durian yang melambangkan identiti ahli wakil yang berjiwa kental sekeras kulit durian. Agak indah, manis dipandang semanis isinya, namun pantang menyerah kalah lagi diri terpacak pada kulit durian. Moto wakil, kejar, kejar, yuk kejar, kejar sampai juara. Malah tetap gagah di persada, go King go tu juara. Setakat ini rumah King berada di kedudukan kelima dengan pungutan mata sebanyak 412 mata. Dengan mati adat. Pencapaian rumah sukan Puan Sakat ini ialah berada di kedudukan yang ketiga dengan pengumpulan mata sebanyak 448 mata. Terus berusaha rumah Puan. Thank you.
Master Chef Perak sebagai maskot mereka untuk tahun ini. Tema mereka ialah Negeri Perak terkenal dengan pelbagai jenis makanan, di antaranya ialah kepepe, telur dadar ikan loma, kuih cememek dan pelbagai lagi. Rumah Repos memilih moto Strive Glory Beyond Possibility. Pertama menarikkan bendera ketuhanan.